Assalamualaikum murid-murid. Hari ini kita akan belajar perkataan bunyi akhir konsonan N. Jom kita mula. Baiklah, kita mulakan dengan perkataan yang pertama iaitu hujan. H-U-Hu, J-A-N, jan. Hujan. Mandi. M-A-N, man. D-I-D, mandi. Sabun. S-A-Sa, B-U-N, bun. Sabun. Sardin. S-A-R, sar. D-I-N, din. Sardin. Timun. T-I-T-M-U-N, mun. Timun. Belon. B-E-B, L-O-N, lun. Belon. Oren. O-O-R-E-N, ren. Oren. Besen. B-E-B-S-E-N, sen. Besen.